Ahli Parlimen Pekan, Dato' Sri Najib Tun Razak tidak menolak kemungkinan UMNO akan bergabung dengan Parti Warisan Sabah, Warisan dan Parti Pejuang Tanah Air, Pejuang. Bekas Perdana Menteri itu dalam nada berseluruh berkata, disebabkan itu beliau tidak ingin mengkritik lebih-lebih terhadap Dato' Sri Muhammad Syabri Abdal kerana mungkin mereka akan bergabung bersama tidak lama lagi. Bekas Ketua Menteri Sabah itu mempertahankan keputusannya membubarkan Dewan Undangan Negeri, DUN, bagi mengadakan pilihan raya negeri PRN Sabah selepas kerajaan warisan pimpinannya diganggu gugat pihak tertentu. Malah Syabri Abdal menegaskan bahawa beliau rela mati dalam gelanggang politik daripada menyerahkan kerajaan dan disebabkan itu beliau membiarkan rakyat menentukannya menerusi pilihan raya negeri. Syabri Abdal berkata demikian ketika menjawab pertanyaan Muhammad Alamin, BN Kimanis, apakah beliau kesal kerana mencadangkan pembubaran DUN bagi mengadakan pilihan raya negeri Sabah sehingga membawa kepada peningkatan kes wabak coronavirus COVID-19 di negeri itu. Dalam hal itu, Najib Razak membidas kenyataan Syabri Abdal yang langsung tidak menyesal mengadakan pilihan raya negeri Sabah daripada mengembalikan kuasa sebagaimana beliau lakukan terhadap kerajaan Sabah terdahulu. Dalam perkembangan lain, Setiausaha Agung Barisan Nasional BN, Tan Sri Anwar Musa membayangkan hasrat membentuk kerjasama penyatuan ummah dalam skala lebih besar merangkumi parti-parti bebas yang berpendirian menolak Pakatan Harapan PH. Anwar Musa memaklumkan Grand Coalition itu mungkin termasuk beberapa parti bebas termasuklah Warisan dan Pejuang. Katanya sudah terlalu lama politik negara berlegar di sekeliling 2-3 personaliti bagi mempertahan atau menentang individu tertentu. Anwar Musa mencadangkan muafakat besar itu melibatkan Barisan Nasional, Perikatan Nasional termasuk anggota Muafakat Nasional, Gabungan Parti Sarawak dan Gabungan Rakyat Sabah yang disifatkan menunjukkan kerjasama berkesan dalam kerangka Perikatan Nasional. Selain itu, beliau turut mengundang parti-parti bebas atau yang menolak Pakatan Harapan untuk menyertai gabungan besar itu seperti Parti Pejuang yang diketuai bekas Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad, Warisan Parti Muda yang diasaskan Ahli Parlimen MUA Syed Saddiq Syed Abdul Rahman, Berjasa, Barisan Kemajuan India Semalaysia IPF, Parti Makal Sakti Malaysia, Parti Cinta Malaysia PCM dan lain-lain. Kecil jadi kawan, besar jadi lawan. Untuk info dan perkembangan politik yang lebih menarik, sila subscribe, share dan like saluran TV One Channel.